Seorang wanita yang sedang berpantang dan seorang warga emas nyaris maut selepas rumah kediaman yang didiami mereka musnah dalam kebakaran di Kampung Cik Lijah, Dungun, Terengganu pagi tadi. Warga emas terbabit cedera di kaki. Kebakaran berlaku kira-kira jam 8.30 pagi tadi. Menceritakan detik cemas itu, Nur Hamimah Sulaiman, 39 tahun berkata, kejadian mula disedari oleh ibu metuanya, Mek Mah Ismail, 81 tahun. Mek Mah ketika itu berada di ruang tamu selepas terdengar bunyi letupan kecil sebelum ternampak api marak dari sebuah bilik. Mek Mah yang mempunyai masalah penglihatan melecur di tapak kaki kiri akibat terpijak bara ketika cuba membantu memadamkan kebakaran dengan menggunakan paip air. Dengar bunyi macam ting-ting-ting slow je mula-mula tu. Lepas tu bunyi kuat. Lepas tu semakin kuat. Lepas tu ingatkan mok ambak kera sebab memang mok katuk dinding. Oh, ingat kera sungguh lah. Lepas tu buat dono je lah. Ingat kera. Sebab biasa memang kera banyak. Oh, lepas tu mok pun bangun mok kata api, api, no, api. Suruh tubik. Oh, lepas tu akak anak bawa atik. Anak je lah, nak turun. 21 anggota bomba dari Balai Bomba dan Penyelamat Dungun digegaskan ke lokasi kejadian. Siasatan awal mendapati struktur rumah yang diperbuat daripada kayu menyebabkan api cepat merebak. Punca sebenar kejadian masih disiasat.